Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazana iza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pada yang terhormat Imam Besar Masjid Wilayah Persekutuan yang saya kasihi, kepada segenap asatizah, para alim ulama, para imam, para masyayikh yang berada di masjid yang mulia ini, wabil khusus kepada segenap hadirin wal hadirah hafizakumullah. InsyaAllah pada pagi yang mulia ini kita akan meneruskan pengajian kita kitab Siyarus Salikin karangan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani rahimahullah ta'ala. Kan, tapi sebelum kita mula, marilah kita sama-sama membacakan surah Al-Fatihah, dihadiahkan kepada segenap para syuhada dan juga para orang-orang yang telah berpergian di dalam perjuangan umat Islam di dalam melawan kezaliman yang berada di Gaza, di Palestina dan juga di seluruh tanah Islam. InsyaAllah syai'ulillahi lahumul fatihah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, kita sentiasa mendoakan saudara-saudara kita yang berada di Palestina sana untuk mempertahankan Islam, mempertahankan hak mereka, tanah mereka, rumah mereka, nyawa mereka, dan menolak segala jenis kezaliman, segala jenis kekerasan, segala jenis kejahatan, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, insyaAllah pengajian kita serambi ilmu online pada pagi hari ini dengan menggunakan kitab Siyarus Salikin karangan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani rahimahullah ta'ala. Kita berada pada juz pertama, muka surat 528, tuan-tuan, dengan cetakan Syekh Ahmad Fahmi Zamzam ini. Muka surat 528, iaitu bab ke-10 pada menyatakan wirid-wirid dan tertibnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Amin. Kemudian maka ia menuntut akan hak saf awal jika ada pada tempat itu lapang, dan seyuknya ia jangan melangkah bahu orang dan jangan bersesak-sesak dengan orang lain. Kemudian maka sembahyang 2 rakaat sunat subuh jika ia belum sembahyang di rumahnya, atau ia sembahyang tahiyat masjid jika ia telah sembahyang sunat subuh di rumahnya itu. Ini jadi kalau dia disunatkan untuk, of course ini salah satu sunat yang paling penting adalah melakukan solat sunat sebelum subuh. Okey. Tapi kalau dia masuk ke dalam masjid, dia dah solat sunat sebelum subuh di rumahnya, maka ketika itu belum naik jamaah lagi, maka sunat untuk dia solat sembahyang tahiyatul masjid. Ini. Kemudian maka ia duduk kerana menanti sembahyang berjamaah, dia duduk untuk menunggu solat berjamaah, dan seyuknya ia jangan meninggalkan sembahyang berjamaah itu khusus pada sembahyang isyak dan subuh. Jadi jamaah yang sepatutnya dan diharapkan untuk dia tidak meninggalkannya adalah sembahyang jamaah solat isyak dan subuh.
Kerana bahawasanya kelebihan berjamaah pada isyak dan subuh itu amat banyak. Jadi jamaah isyak dan subuh ini sangat banyak. Sebab itu sebaiknya kita istiqamah dalam bab perkara ini. Hadir wal hadir hafizakumullah. Sabda Nabi SAW, Man tawadda'a summa tawajjaha ilal masjidi liyusalliya fihi salata kana lahu bikulli khutwatin hasanatin bikulli khutwatin hasanatun wa muhya anhu sayyi'atun wal hasanatu bi asyri amsalha fa idza shalla summa sarafa inda tulu'i syamsi kutiba lahu bi kulli sya'rihi fi jasadihi hasanatun wa anqalaba bi hajjatin mabruratin fa in jalasa hatta yarka'ad duha kutiba lahu bi kulli rak'atin alfi hasanatin. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Ruya Nahwu fi At-Tirmizi wa Ahmad. Buka kita At-Targhib ke surat juz 1 ke surat 295. Artinya, barang siapa mengambil air sembahyang kemudian maka ia pergi ke masjid kerana sembahyang di dalamnya akan sembahyang subuh, nescaya ada baginya dengan tiap-tiap satu langkah itu kebajikan dan dihapuskan daripadanya itu akan kejahatan dan disuratkan satu kebajikan itu dengan 10. Jadi satu kebajikan dibalas dengan 10. Maka apabila sembahyang ia kemudian maka berpaling ia kembali pada ketika terbit matahari, nescaya disuratkan baginya dengan tiap-tiap satu daripada bulu yang di dalam jasadnya itu akan kebajikan dan kembali ia dengan dapat pahala haji yang makbul. Maka jika ia duduk hingga sembahyang dahulu, nescaya disuratkan baginya dengan tiap-tiap satu rakaat itu 1000 sejuta kebajikan. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Ini tentang anjuran, iaitu untuk melakukan jamaah dan solat di masjid. Ini dan waktu dia tulu syamsi kutiba lahu bi kulli sya'rihi fi jazahi hasanatun ila akhirih. Hadirin wal hadir hafizakumullah. Dan sabda Nabi SAW lagi, iaitu man shallal atamata falahu mithlu dhalika wa anqalaba bi umratin mabrurah. Cuma hadis ini atau riwayat ini menurut pentahqiq di sini dia kata lam ajid makhrajahu ba'du. Itu aku belum menemukan sumbernya lagi. InsyaAllah kalau kena cari lagi supaya ditemukan sumber dia datang dari mana. Artinya barang siapa sembahyang isyak dengan berjamaah, maka adalah baginya seumpama demikian itu dan kembali ia dengan pahala umrah yang makbul. Masya Allah. Dan seyuknya ia kemudian daripada sembahyang sunat fajar dan kemudian daripada membaca segala doa yang tersebut itu bahawa ia sibuk dengan mengucap istighfar dan tasbih hingga mengerjakan sembahyang fardu subuh. Iaitu dikatakan astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih sebanyak 70 kali. Dan dikatanya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar 100 kali. Kemudian maka sembahyang 2 rakaat fardu subuh serta dipeliharakannya segala adab sembahyang yang zahir dan yang batin dahulu itu. Ini. Lalu maka apabila selesai ia daripada sembahyang fardu itu, maka duduk ia di dalam masjid hingga terbit matahari, padahal ia di dalam zikrullah Ta'ala, kerana sabda Nabi SAW, la'an aq'uda fi majlisi adhkurullaha fihi min salati ghadati ila tulu'i syamsi ahabbu ilayya min an atiqa arba'a riqabin. Ruya nahwu fi riwayati Ahmad At-Targhib. Artinya sesungguhnya aku duduk di dalam satu majlisku padahal aku menyebut Allah di dalamnya, kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari terlebih kasih kepadaku daripada memerdekakan akan 4 sahaya. Masya Allah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah.
hadis tentang pentingnya iaitu apa? Iaitu kita duduk berzikir dan juga melakukan solat subuh hingga terbit matahari. Ini hadirin wal hadirat hafizakumullah. Okay, dan seyogyanya jangan berkata-kata kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari melainkan dengan 4 perkara. Pertama, membaca doa. Kedua, zikir diulang-ulangi. Ketiga, membaca Al-Quran. Keempat, tafakkur. Ini. Jadi ada pun membaca doa maka iaitu apabila selesai daripada sembahyang fardu itu maka iaitu dikatanya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam. Wasallam. Artinya, ini harakat dia kena betul. Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Itu yang betul, maaf. Dia fi'il amar, berarti dia punya belakang pun fi'il amar. Artinya, wahai Tuhanku, beri rahmat olehmu atas penghulu kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di atas keluarganya, dan sejahterakan olehmu akan dia. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udus salam. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Artinya, iaitu wahai Tuhanku, engkaulah sejahtera dan daripadamu sejahtera dan kepadamu kembali sejahtera. Maka hidupkan olehmu akan kami, wahai Tuhanku, dengan sejahtera. Dan masukkan olehmu akan kami di dalam syurga Darussalam. Maha suci engkau dan maha tinggi engkau yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ini adalah doa tersebut yang dilakukan apabila kita dah habis solat, wirid lepas solat. Inilah yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Atau dibaca kemudian daripada sembahyang fardu subuh itu akan puji-pujian yang masyhur yang kemudian daripada sembahyang fardu iaitu astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ini istighfar yang dibaca setelah itu, iaitu hingga akhirnya yang hamba sebutkan akan dia di dalam kitab Hidayatus Salikin. Kan Syekh Abdul Samad Al-Falibani mengarang kitab juga yang bernama Hidayatus Salikin yang merupakan terjemahan dan syarah kepada Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi itu dinamakan kitab Hidayatus Salikin. Lalu Hidayatus Salikin ini, lalu kitab Siyarus Salikin ini pula adalah terjemahan dan syarah kepada kitab Lubabul Ihya, kalau tak salah. Atau Lubul Ihya, kitab ringkasan ikhtisar Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali, atau yang ada yang kata lebih tepat adalah Imam Ahmad Al-Ghazali, iaitu adik kepada Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Okay. Jadi kat situ dia bagi komplit punya wirid. Dan wirid itu juga ada yang telah diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Qushashi. Imam Al-Qushashi di dalam dia ada satu wirid dia, kitab yang wirid lepas solat, dan kitab wirid lepas solat ini yang diriwayatkan oleh ulama-ulama di alam Melayu dan ditahqiq oleh Profesor Dr. Sulaiman bin Ibrahim Al-Baruhi, salah seorang ulama dari Al-Azhar, ulama Melayu yang belajar di Al-Azhar, degree dan master, lalu di Malaysia dan berpindah ke Brunei, wafat di Brunei, meninggal tahun 2014. Dan Syekh Sulaiman bin Ibrahim Al-Baruhi ini juga merupakan panel jilsah, yakni ahli jilsah Turuk Sufiyah Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, yang mana dalam itu dia telah mentahqiq wirid lepas solat yang dibawa oleh Al-Imam Al-Qushashi, yang mana juga disebut oleh Imam Qushashi ini adalah murid kepada Imam Qushashi ini adalah guru kepada Ibrahim Qurani, yang merupakan guru kepada ulama alam Melayu Syekh Abdul Rauf Singkil, yang mana sanadnya nanti turun kepada Syekh Muhammad Saman dan sampai kepada Syekh
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang sampai kepada Syekh yakni Abdul Samad Al-Falimbani rahimahullahu taala. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Okey, kemudian maka memulai akan doanya itu dengan yang dimulai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan doanya itu, iaitu subhana rabbiyal aliyil a'la wal wahhab, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi al-khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Artinya maha suci Tuhanku yang maha tinggi, yang terlebih tinggi, yang amat memberi akan hamba-Nya, akan tiada Tuhan, hanya Allah yang esa, yang tiada sekutu baginya, dan baginya kerajaan dan baginya segala puji. Dialah yang menghidupkan dan yang mematikan, dan iaitu yang hidup yang tiada mati. Dengan tangan kudratnya jadi kalian kebajikan itu, dan iaitu yang kuasa atas berbuat sesuatu. La ilaha illallah ahlun ni'mati wal fadli wal thana'il hasani. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahul mukhlisina. Itu betul, mukhlisina, ya bukan ba. Mukhlisina lahuddina walau karihal kafirun. Artinya tiada Tuhan, hanya Allah, ahli nikmat dan kelebihannya dan pujian yang baik. Tiada Tuhan, hanya Allah, dan tiada yang kami sembah melainkan kepada Allah Ta'ala, padahal tulus ikhlas baginya agama Islam, dan jikalau benci segala orang yang kafir sekalipun. Kemudian maka dibacanya akan segala doa yang dibaca kemudian daripada sunat subuh yang dahulu itu, atau dibacanya akan doa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada sembahyang itu, iaitu subhana rabbiyal a'lil a'lal wahhab, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian dibacanya raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya 3 kali. Kemudian maka dibacanya Allahumma fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi wasyahadah, rabba kulli syai'in wa malikah, ashhadu an la ilaha illa anta a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirkih. Artinya, wahai Tuhanku yang menjadikan 7 petala langit dan bumi, yang mengetahui akan yang gaib-gaib dan yang hadir-hadir. Wahai Tuhan sekalian sesuatu dan memiliki akan dia. Naik saksi aku bahawasanya tiada Tuhan, hanya Engkau, dan aku meminta peliharakan dengan dikau daripada kejahatan diriku dan daripada kejahatan syaitan dan daripada kejahatan syiriknya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Artinya, wahai Tuhanku, bahwasanya aku memohon akan dikau maaf dan afiat di dalam agamaku dan di dalam duniaku dan di dalam ahliku dan di dalam hartaku. Allahumma astur awrati wa amin rawati wa aqil atharati wahfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bika an ughtala min tahti. Artinya, wahai Tuhanku, tutupi olehmu akan auratku dan amankan olehmu akan kekuatanku, dan ampuni olehmu akan dosaku, dan peliharakan olehmu akan daku daripada hadapanku dan daripada belakangku dan daripada kananku dan daripada kiriku dan daripada atasku dan daripada bawahku, dan aku meminta peliharakan dengan dikau bahawa aku kedatangan bala dan bahaya daripada bawahku. Ini contoh dia, doa yang boleh kita ambil dan kita amalkan. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Allahumma la tu'amminni makraka wa la tanza' anni sitraka wa la tuwallini ghairaka wa la tunsini dhikraka wa la taj'alni minal ghafilin. Artinya, wahai Tuhanku, jangan Engkau jadikan aku merasa aman akan murka-Mu, dan jangan Engkau tinggalkan daripada aku akan tutup-Mu.
Dan jangan engkau tanggalkan daripada aku akan tutupmu. Dan jangan memerintahkan akan daku lain daripadamu. Dan jangan engkau lupakan akan daku akan menyebut akan dikau. Dan jangan engkau jadikan akan daku daripada orang yang lalai akan dikau. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Artinya, wahai Tuhanku, engkaulah Tuhanku yang tiada Tuhan hanya engkau, dan engkaulah yang menjadikan akan daku, dan akulah hamba-Mu akan akulah, dan akulah yang menyempurnakan atas janjimu dan perjanjianmu akan barang yang sekuasaku, dan aku meminta peliharakan dengan dikau daripada kejahatan barang yang aku perbuat, dan aku lazimkan diriku mengakui dengan nikmat-Mu atasku dan mengakui dengan dosaku, maka ampuni oleh-Mu bagiku, kerana bahawasanya tiada yang mengampuni akan segala dosa melainkan Engkau. Hadirin wal hadir afizakumullah. Jadi ini doa yang dia baca. Dan baca Allahumma afini fi badani wa afini fi sam'i wa afini fi basari la ilaha illa anta. Artinya, wahai Tuhanku, sembuhkan oleh-Mu akan daku di dalam badanku, dan sembuhkan oleh-Mu akan daku di dalam pendengaranku, dan sembuhkan oleh-Mu akan daku di dalam penglihatanku. Tiada Tuhan yang mempunyai sembah dengan sebenar-benarnya hanya Engkau. Jadi yang Tuhan yang sebenar-benarnya kita sembah hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ulangi akan doa ini 3 kali atau lebih. Kemudian dibaca pula, Allahumma inni as'aluka ridha ba'dal qada wal bardal aishi ba'dal mauti wa ladzatan nazari ila wajhikal karim wa syauqan ila liqa'ika min ghairi dharra'im mudirrah wala fitnatin mudillah wa a'udzu bika an adhlima au udhlama au a'tadiya au yu'tada alayya au aksiba khati'atan au dhanban la tughfar. Artinya, wahai Tuhanku, bahwasanya aku memohonkan akan dikau redha kemudian daripada qada, dan sejuk sejahtera kehidupan kemudian daripada mati, dan lazat melihat kepada zat-Mu yang mulia dalam akhirat, dan syauq rindu kepada mendapat akan dikau dengan tiada kesakitan yang memberi mudarat dan tiada fitnah yang menyesatkan. Dan aku memohonkan peliharaan dengan dikau daripada bahawa aku menganiayai akan manusia atau dizalim oleh orang yang menseterui akan orang atau diseterui oleh orang atasku. Aku menghusahai akan kejahatan atau dosa yang tiada Engkau ampuni akan dia. Hadirin wal hadir afizakumullah. Ini semua doa-doa yang juga terdapat banyak dalam sumber-sumber yang lain, seperti dalam kitab Targhib dan juga kitab-kitab yang lain. Ini banyak. Ada yang ma'thur, ada yang lazim atau biasa dibaca oleh para ulama. Hadirin wal hadir afizakumullah. Lalu dibaca doa, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata fil rushdi wa as'aluka syukra ni'matika wa husna ibadatik wa as'aluka qalban khashi'an saliman wa khuluqan mustaqiman wa lisanan sadiqan wa amalan mutaqabbalan wa as'aluka min khairi ma ta'lamu wa a'udzu bika min syarri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'allamu fa innaka ta'allamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Artinya, tuan-tuan, wahai Tuhanku, bahwasanya aku memohonkan akan dikau tetap di dalam perbuatan dan sungguh-sungguh mencita atas petunjuk, dan aku memohonkan akan dikau akan syukur bagi nikmat Engkau dan
akan kebajikan ibadat engkau. Dan aku memohonkan akan dikau hati yang khusyuk, lagi yang sejahtera, dan perangai yang betul, dan lidah yang benar, dan amal yang diterima, dan memohonkan akan dikau daripada kebajikan barang yang engkau ketahui akan aku, dan aku meminta peliharakan dengan dikau daripada kejahatan barang yang engkau ketahui, dan aku menuntut ampun akan dikau bagi dosa yang engkau ketahui. Maka bahawasanya engkau yang mengetahui dan aku tiada mengetahui, dan engkaulah yang amat mengetahui akan segala yang gaib-gaib. Masya-Allah, doa yang sangat indah. Lalu dibaca pula. Dia pula Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni fa innaka antal muqaddimu wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir wa ala kulli ghaibin syahid. Artinya, wahai Tuhanku, ampun olehmu bagiku akan barang dosa yang aku dahulukan, dan barang dosa yang aku kemudiankan, dan barang dosa yang aku rahsiakan, dan barang dosa yang aku nyatakan, dan barang dosa yang engkau terlebih mengetahui dengan dia daripada aku. Maka bahawasanya engkau yang mendahulukan, dan engkau yang mengemudiankan, dan engkaulah atas tiap-tiap suatu itu kuasa, dan atas tiap-tiap ghaib itu syahid, iaitu menyaksikan. Ini. Lalu dan dibaca pula, Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata ainil abadi wa murafaqata nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannatil khuldi. Artinya, wahai Tuhanku, bahawasanya aku memohonkan akan dikau iman yang tiada tertolak, dan akan nikmat yang tiada habis, dan akan sejuk mataku selama-lamanya, dan akan bertaulan dengan Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syurga yang amat tinggi yang bernama Jannatul Khuld, Jannatul Khuldi. Ini doa dia. Dan dibaca pula doa dia, Allahumma inni as'aluka at-tayyibati wa fi'lal khairat wa tarakal munkarat wa hubbal masakini wa as'aluka hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba kulli amalin yuqarribu, hubba kulli amalin, baca kasrah, betul kan? Kulli amalin yuqarribu ila hubbika wa anta tuba alayya wa taghfira li wa tarhamani wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidni ilaika ghaira maftunin. Artinya, wahai Tuhanku, aku memohonkan akan dikau akan segala yang baik-baik, dan akan berbuat segala kebajikan, dan akan meninggalkan yang mungkar, dan akan kasih segala orang yang miskin. Aku memohonkan akan dikau akan kasih akan dikau, dan akan kasih segala amal yang mendampingkan kepada kasih akan dikau, dan bahawa engkau taubatkan atasku, dan engkau ampuni bagiku, dan engkau beri rahmat akan daku. Dan apabila engkau kehendak dengan kaum akan fitnah, maka engkau terimalah akan daku kepadamu, padahal tiada dapat fitnah, yakni engkau matikan akan daku dengan tiada dapat fitnah. Jadi Allah selamatkan kita daripada segala fitnah. Itu doa. Doa di dalam ini. Dan dibaca pula, Allahumma bi'ilmikal ghaib wa qudratika 'alal khalqi ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani ma kanatil wafatu khairan li. As'aluka khasyataka fil ghaibi wasyahadati wa kalimatal adli fil ridha wal ghadabi wal qasda fil ghina wal faqri wal ladzatan nadhari ila wajhika wa syauqa ila liqa'ika wa a'udzu bika min darra'i mudirratin wa fitnatin mudillah. Artinya, wahai Tuhanku, dengan berkat ilmumu yang gaib-gaib,
dan dengan kudratmu atas segala makhluk hidupkan oleh akan daku selama ada hidup itu baik bagiku, dan matikan olehmu akan daku selama ada mati itu baik bagiku. Aku memohon akan dikau akan takut akan dikau di dalam ghaibku dan di dalam hadirku, dan aku pohonkan akan dikau akan perkataan yang adil di dalam redha dan di dalam marah, dan aku mengqasadkan akan pertengahan di dalam kaya dan papa, dan aku pohonkan lazat melihat kepada zatmu, dan aku syauq rindu kepada mendapati akan dikau, dan aku meminta peliharakan dengan dikau daripada kesakitan yang memberi mudarat dan fitnah yang menyesatkan. Dan dibaca pula, Allahumma zayyinna bizinatil imani waj'alna hudatan muhtadin. Artinya, wahai Tuhanku, perhias olehmu akan kami dengan perhiasan iman, dan jadikan olehmu akan kami orang yang memberi petunjuk, yang diberi petunjuk. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. InsyaAllah kita sudah habis sampai pada penghabisan. Dengan harapan segala ilmu yang kita dapatkan merupakan ilmu bermanfaat. Segala salah silap saya mohon maaf sebesar-besarnya. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.